Baik, Jawatan Kuasa Sambutan Hari Malaysia akan mengedarkan lebih 1,200 jemputan rasmi sempena Sambutan Hari Malaysia 2024 yang akan berlangsung pada 16 September depan di Kota Kinabalu, Sabah. Ia termasuk jemputan kepada Menteri-Menteri Besar dan perwakilan asing. Jadi semestinya pada malam tersebut kita akan saksikan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah dan juga Yang Amat Berhormat Premier Sarawak merupakan VIP sekali dengan Tuan Yang Terutama Yang Dipertua Negeri Sabah, dan jemputan juga akan dipanjangkan kepada Menteri-Menteri Besar untuk hadir selain daripada perwakilan asing. Semestinya untuk orang ramai juga dijemput hadir, dan kita akan sediakan bukan hanya acara yang rasmi tapi juga persembahan.